Hari ini, mari mempelajari firman Tuhan di bawah subjek kasih dan perpaduan. Mari kita fikirkan bagaimana membimbing kesemua 7 pilihan manusia kepada keselamatan dan cahaya yang kekal dalam kehendak Tuhan. Hari ini ialah hari Sabat untuk memperingati kuasa Sang Pencipta. Tuhan Elohim, yaitu Pencipta, menciptakan langit dan bumi dengan segala isinya selama 6 hari serta berehat pada hari ke-7. Untuk memperingati kuasa penciptaannya, Dia menetapkan hari ke-7 sebagai hari Sabat. Kalau begitu, pada hari Sabat ini, kita harus mengambil masa untuk fikir sekali lagi tentang kuasa penciptaan bapa dan ibu kita. Bukan? Sekarang jika anda keluar, apakah yang buat anda cepat merasai perubahan musim? Tahun gugur, betul? Apabila anda keluar, ada banyak tahun gugur. Jika anda melihat tahun mapel bertukar warna dan gugur, anda mengetahui perubahan musim dengan serta-merta. Kalau begitu, mengapakah tahun gugur? Jika tahun tidak gugur, pokok akan berhenti membesar pada tahun depan. Jika tahun tidak gugur dan tetap pada pokok, tahun akan rosak akibat frost. Jika air yang di dalam tahun membeku, pokok itu tidak dapat tumbuh lagi pada tahun depan. Jadi, apa yang kencang pada musim bunga dan luruh? Angin. Pokok sendiri tidak dapat menggugurkan daun. Pokok kekal di tempat Tuhan menanamnya. Pokok kekal di sana selama 100 atau 200 tahun. Namun, pokok sendiri tidak dapat bersenam. Tuhanlah yang selalu membantunya. Dari pokok dewasa sampai pokok tua, pokok-pokok itu selalu di tempat yang sama. Adakah Tuhan yang berbelas kasihan hanya membiarkannya hidup susah dan malang? Tuhan biar angin bertiup agar pokok bergoyang dan bersenam. Jika tahun kekal pada pokok, maka pokok akan mati. Jadi tahun perlu digugurkan sebelum musim sejuk tiba. Pokok sendiri tidak dapat. Jadi Tuhan membantunya. Tahun gugur ditiup angin dan gugur dari cabang. Kalian semua, janganlah marah apabila angin bertiup di luar. Ada sebab untuk segala-gala dicipta Tuhan. Jadi, untuk sambut hari Sabat ini, yang memperingati kuasa Sang Pencipta, mari fikirkan kehendak Tuhan dalam hal untuk menyelamatkan 7 pilihan manusia. Bapa dan Ibu tidak pernah memberi kita ajaran, perintah atau permintaan tanpa sebab. Untuk menyelamatkan 7 pilihan manusia, Tuhan berkata, lakukanlah kerja penyelamatan ini melalui kasih dan perpaduan. Apabila kita mematuhi ajaran dan menurut takdir Tuhan daripada cara kita, jalan mulia untuk semua 7 pilihan manusia datang ke Sion serta mendengar berita baik Tuhan dapat dibuka. Pada masa Yosua, Tuhan menyuruh umat Israel berkawat mengelilingi kota Yeriko sebanyak 7 kali pada hari terakhir dan berteriak. Apakah terjadi apabila mereka menuruti firman itu? Apabila mereka taat, mereka menaklukki Yeriko. Bagaimana pula dengan Nuh? Tuhan mengarahkan Nuh
untuk membina patra dengan kayu kofir, membuat tingkap beberapa hasta dari atas. Ada berapa buah pintu, bagaimana membina 3 tingkat, berapa panjang, lebar, dan tingginya. Apabila Tuhan memberikan perintah ini, bagaimanakah Nu melakukannya? Tertulis bahwa dia melakukan semuanya. Bukan, semasa melakukannya, dia mendapati kapal itu tiada tiang dan kemudi. Kapal itu sangat pelik. Kapal itu kelihatan pelik menurut fikiran manusia. Itu sama sekali tidak saintifik, sangat tidak saintifik. Untuk mengemudikan kapal, Anda perlukan kemudi. Namun, patra itu tiada kemudi. Juga, untuk kapal bergerak, mereka perlukan penggerak. Itu ialah zaman kuno. Jadi mereka perlukan sesuatu untuk digerak oleh angin. Namun, tiada benda seperti itu. Apa yang disuruh Tuhan, Nu melakukannya. Apabila kerja itu selesai, Tuhan sendirilah yang menggerak dan mengemudikannya. Tuhan mengendalikannya agar patra itu tiba di puncak Gunung Ararat dengan selamat. Kita juga hanya perlu mentaati jika Tuhan berfirman, "Capaikanlah kerja penginjilan 7 bilion manusia dengan kasih dan perpaduan." Hari ini, semoga kita mencapai Injil 7 bilion manusia yang diamanahkan oleh Tuhan melalui kasih dan perpaduan dalam kebenaran. Mari lihat buku 1 Korintus bab 13 ayat 1. Dan memahami bahawa kehendak Tuhan untuk menyelamatkan manusia dapat dicapai melalui kasih. Bab 13 dan ayat 1. Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing. Tanpa kasih, kita hanyalah gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing. Sekalipun aku mempunyai karunia untuk bernubuat, tak aku mengetahui segala rahsia dan memiliki seluruh pengetahuan. Dan sekalipun aku memiliki iman yang sempurna untuk memindahkan gunung, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama sekali tidak berguna. Dan sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu yang ada padaku, bahkan mengerahkan tubuhku untuk dibakar, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, sedikit pun tidak ada faedahnya bagiku. Buku 1 Korintus bab 13 mengadakan kasih. Tanpa kasih, kita hanyalah gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing. Sekalipun kita mempunyai kurnia untuk bernubuat, tak aku mengetahui segala rahsia dan memiliki seluruh pengetahuan, menghafal semua dari buku Kejadian hingga buku Wahyu. Dan sekalipun aku memiliki iman yang sempurna untuk memindahkan gunung, siapakah kita jika tiada kasih dalam kita? Sama sekali tidak berguna. Nothing. Tidak berguna sama sekali tidak. Kalian semua tidak mau menjadi tidak berguna sebagai hasil kerja penginjilan, betul? Kita perlu berhasil. Jadi, apa yang patut anda miliki di dalam? Anda patut memiliki kasih. Alkitab menjelaskan bahawa semua pengetahuan tanpa kasih dan semua iman tanpa kasih sebenarnya tidak berguna akhirnya. Dalam pandangan Tuhan, semua itu tidak berguna. Kita sambung dengan ayat 4. Kasih itu sabar. Kasih itu murah hati. Ia tidak cemburu. Ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak mengimbang kesalahan orang lain. Ia tidak bersuka cita kerana ketidakadilan, tetapi kerana kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Namun, ada berbagai situasi buat kita susah mencapai kasih ini. Rasanya itu bukanlah sesuatu yang mudah dicapai dari mulanya. Namun, Tuhan berkata bahawa Injil yang dilakukan tanpa kasih tidak berguna.
Aku mempunyai banyak pengetahuan. Jadi saya dapat mencapai penginjilan dunia hanya dengan pengetahuanku. Tidak. Kita juga harus ada kasih dalam pengetahuan. Aku akan mencapai penginjilan dunia dengan iman sahaja. Tidak. Iman perlu ada apa di dalamnya? Iman yang tidak digabungkan dengan kasih, pengetahuan yang tidak digabungkan dengan kasih, Alkitab berkata bahawa semuanya tidak berguna. Alkitab berkata bahawa hal-hal itu sendiri tidak berguna. Jadi, seperti yang dikatakan sekarang, kasih itu sabar dan murah hati. Ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpang kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita kerana ketidakadilan, tetapi kerana kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Apabila kita mempunyai kasih sebegini, penginjilan 7 bilion manusia akan tercapai. Sama seperti kota Yeriko runtuh apabila umat berkawal mengelilingi kota sebanyak 7 kali dan berteriak. Jadi, kita harus faham bahawa kehendak suci Tuhan adalah biar kita mengamalkan kasih dan perbatuan melalui persekitaran. Kita harus cari ajaran kudus Tuhan ini dalam Alkitab. Juga, kita harus beriman serta menaruh sepenuh hati untuk menyelamatkan saudara-saudari yang hilang. Bapa dan Ibu mengasihi kita. Mereka mencipta dan menjaga mereka dengan baik-baik. Marilah rasai kasih penciptaan mereka sekali lagi dan sampaikan kasih Kristus di Sion kepada sesama manusia, kepada sesiapa sahaja yang kita injilkan, dan kepada seluruh dunia. Mari sambung dengan bab 13, ayat 8. Kasih tidak berkesudahan. Nubuat akan bagaimana? Sebaik sahaja ramalan dipenuhi, ia akan berakhir. Nubuat akan berakhir. Bahasa roh akan berhenti. Pengetahuan akan lenyap. Kebijaksanaan, pengetahuan, bahasa roh dan nubuat akan berakhir dan lenyap. Ayat 9. Sebab pengetahuan kita tidak lengkap dan nubuat kita tidak sempurna. Tetapi jika yang sempurna tiba, maka yang tidak sempurna itu akan lenyap. Semua yang dilakukan di dunia ini hingga hanyalah sebahagian. Penginjilan atau pengetahuan kita miliki sekarang bukan segala-galanya. Itu bahagian yang sangat kecil. Sambung dengan ayat 11. Ketika aku kanak-kanak, aku berkata-kata seperti kanak-kanak. Aku merasa seperti kanak-kanak, aku berfikir seperti kanak-kanak. Sekarang sesudah aku menjadi dewasa, aku meninggalkan sifat kanak-kanak itu. Kerana sekarang kita melihat dalam cermin suatu gambaran yang samar-samar. Cermin ini diperbuat daripada kansar pada masa lalu. Anda mungkin berfikir, cermin sangat jelas. Kenapa dikatakan samar-samar? Pada masa lalu, cermin diperbuat daripada kansar, bukan daripada kaca seperti sekarang. Apabila mukamu dipantulkan dalam cermin itu, anda tidak dapat melihatnya dengan jelas. Cermin ini dipanggil cermin kansar. Karena sekarang kita melihat dalam cermin suatu gambaran yang samar-samar, tetapi nanti kita akan melihat muka dengan muka. Sekarang aku hanya mengenal dengan tidak sempurna, tetapi nanti aku akan mengenal dengan sempurna, seperti aku sendiri dikenal. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah apa? Kasih. Yang paling besar ialah kasih. Kalian semua, dalam penginjilan, jika kita mengecualikan kasih, tidak kira kita betapa berpengetahuan, itu sama sekali tidak berguna. Apabila pengetahuan diperlukan, orang mencarinya. Apabila pengetahuan tidak diperlukan, orang mengabaikannya. Tuhan berkata bahawa kita perlukan iman, harapan dan kasih. Tetapi yang paling besar antara ketiga-tiganya ialah kasih. Kasih tidak dapat dicapai dengan hanya pengetahuan atau iman. Tuhan minta kita menginjil dengan kasih, iaitu yang terbesar antara tiga-tiga faktor.
iman, harapan, dan kasih. Jadi, kasih ialah apa kepada hukum? Bagi perjanjian baru dan perjanjian lama, semuanya dicapai serta dipenuhi melalui kasih. Buku Roma bab 13, ayat 8. Janganlah kamu berhutang apa-apa kepada siapapun juga, tetapi hendaklah kamu saling mengasihi, sebab barang siapa mengasihi sesamanya manusia, ia sudah, bagaimana? Sudah memenuhi hukum Taurat. Karena firman, jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan mengingini, dan firman lain manapun juga sudah tersimbol dalam firman ini, yaitu kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Karena itu, kasih adalah kegenapan apa? Kegenapan hukum Taurat. Jika seseorang mempunyai kasih, bagaimana dia dapat membunuh, mencuri, mengingini, atau berbuat jahat terhadap orang lain? Tuhan ialah kasih. Jadi dia mahu kita menginjil kepada 7 bilion manusia dengan kasih. Tolong bahaskan kehendak Tuhan ini dalam hati. Mari pastikan kehendak Tuhan sekali lagi dalam buku Yohanes bab 13. Bab 13 ayat 1. Sementara itu, sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahawa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Sama seperti ia senantiasa mengasihi murid-muridnya, demikianlah sekarang ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahannya. Adakah Tuhan mengasihi kita sedikit pada mulanya, dan apabila masa berlalu, anggap kita menyusahkan? Tuhan mengasihi orang yang menjadi miliknya sampai kepada kesudahan. Kalian semua, kasih Tuhan kita tidak pernah berubah. Janganlah beragu-ragu, tetapi percayainya. Dengan kasih Tuhan, kita harus menginjil kepada manusia di dunia, menghargai setiap orang. Kita harus pimpin mereka dengan kasih. Mari lihat buku 1 Korintus bab 12 ayat 12. Karena sama seperti tubuh itu satu, dan anggota-anggotanya banyak, dan segala anggota itu sekalipun banyak merupakan satu tubuh. Demikian pula Kristus. Sebab dalam satu roh kita semua, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, baik budak maupun orang merdeka, telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu roh. Karena tubuh juga tidak terdiri dari satu anggota, tetapi atas banyak anggota. Andai kata kaki berkata, kerana aku bukan tangan, aku tidak termasuk tubuh. Jadi benarkah ia tidak termasuk tubuh? Tak andai kata telinga berkata, kerana aku bukan mata, aku tidak termasuk tubuh. Jadi benarkah ia tidak termasuk tubuh? Andai kata tubuh seluruhnya adalah mata, di manakah pendengaran? Andai kata seluruhnya adalah telinga, di manakah penciuman? Tetapi Tuhan telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Kita ialah anggota badan Kristus. Kehendak siapa untuk badan dibentuk sebegini, berada di tempat yang tertentu dan memainkan peranannya? Di sini tertulis, Tuhan telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Kita berada di tempat seperti yang dikehendaki Tuhan. Kita telah dihantar menurut kehendaknya. Semua ahli siung kita ialah saudara-saudari yang telah menerima darah Tuhan yang sama dan menjadi satu badan dalam Tuhan. Ahli-ahli di pantai timur, pantai barat, bahagian selatan dan bahagian utara Amerika Syarikat, semuanya ialah ahli keluarga kita. Betul? Bukan hanya ahli-ahli di Amerika, tetapi juga semua ahli di Asia, Afrika dan Eropah juga. Semua ahli keluarga Sion di perkampungan global ini ialah ahli keluarga kita. Hari ini, kita telah pelajari bahawa Tuhan memberi kita satu roh untuk diminum dan biar kita bersatu dalam satu roh. Jadi, kita dapat memahami betapa pentingnya untuk bersatu dalam kasih ibu. Alkitab berkata, Tuhan telah memberikan kepada anggota suatu tempat pada tubuh, seperti yang dikehendakinya. Mari sambung dengan ayat 19.
Andai kata semuanya adalah satu anggota, di manakah tubuh? Memang ada banyak anggota, tetapi hanya satu tubuh. Jadi mata tidak dapat berkata kepada tangan, aku tidak membutuhkan engkau. Dan kepala tidak dapat berkata kepada kaki, aku tidak membutuhkan engkau. Malahan justru anggota-anggota tubuh yang nampaknya paling lemah, yang paling dibutuhkan. Ayat 23. Dan kepada anggota-anggota tubuh yang menurut pemandangan kita kurang terhormat, kita berikan penghormatan khusus. Dan terhadap anggota-anggota kita yang tidak elok, kita berikan perhatian khusus. Hal itu tidak dibutuhkan oleh anggota-anggota kita yang elok. Tuhan telah menyusun tubuh kita begitu rupa, sehingga kepada anggota-anggota yang tidak mulia, diberikan penghormatan khusus, supaya jangan terjadi perpecahan dalam tubuh. Tetapi supaya anggota-anggota yang berbeza itu saling apa? Saling memperhatikan. Dalam kasih kudus Bapa dan Ibu yang menjadikan kita saling menjaga, Tuhan membuatkan siung kita gereja yang menginjil kepada semua 7 bilion manusia di perkampungan global. Dan Dia mempimpin gereja ini agar menyelamatkan semua saudara-saudari yang hilang antara 7 bilion manusia di dunia. Ayat 26. Karena itu, jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Kamu semua adalah tubuh Kristus, dan kamu masing-masing adalah anggotanya. Kalian semua, inilah cara kita dapat capai kerja penginjilan 7 bilion manusia. Apabila sesuatu dipenuhi dengan cepat, apa yang paling diperlukan ialah kasih dan perpaduan. Ahli-ahli Sion mesti tidak boleh kehilangan perpaduan dan kasih. Kita sedang menyelesaikan Injil melalui kasih dan perpaduan. Mari lihat satu lagi ayat dalam buku Roma bab 12. Bab 12 ayat 10. Hendaklah kamu saling bagaimana? Mengasihi sebagai saudara dan apalagi saling bagaimana? Mendahului dalam memberi hormat. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendur. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Bantulah dalam kekurangan orang-orang kudus dan usahakanlah dirimu untuk selalu memberikan tumpangan. Berkatilah siapa yang menganiaya kamu. Berkatilah dan jangan mengutuk. Bersukacitalah dengan orang yang bersukacita. Dan menangislah dengan orang yang menangis. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah kamu memikirkan perkara-perkara yang tinggi. Tetapi arahkanlah dirimu kepada perkara-perkara yang sederhana. Janganlah menganggap dirimu pandai. Janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan. Lakukanlah apa yang baik bagi semua orang. Setapat-tapatnya, kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Kalian semua ini betul-betul susah bagi manusia. Ada orang kuat bersenam. Sangat susah apabila mereka bersenam. Badan yang berperut buncit akhirnya menjadi otot dan badan pun seimbang. Bentuk badan menjadi normal seperti yang Tuhan ciptakan pada mulanya. Semua akan berjalan lancar selagi kita mengikut kehendak Tuhan. Bapa dan Ibu selalu ajar kita supaya menginjil dengan kasih dan perpaduan. Mereka sendiri mengamalkannya untuk memberi kita teladan. Inilah pengajaran dan ajaran istimewa Tuhan untuk mengajar putera-putera mahkota kerajaan syurga. Barang siapa mengasihi sesamanya manusia, ia sudah memenuhi hukum Taurat. Kasih adalah kegenapan hukum Taurat. Apa saja yang kamu lakukan, lakukanlah dalam kasih. Dalam buku Galatia 4:5, Tuhan suruh kita saling melayani dalam kasih. Dan dalam buku 1 Tesalonika 4:4, Tuhan mengajar bahawa orang yang diajar Tuhan mesti saling mengasihi. Kalian dan saya
tidak diajar oleh ajaran ada idea seseorang, tetapi kita diajar secara berterusan dengan firman Bapa dan Ibu Syurgawi kita yang kudus. Dengan demikian, apabila kita memasuki kerajaan syurga yang kekal, mereka akan berkata kepada Imam Mahdi Raja Syurgawi yang seperti Raja Syurgawi, kuasailah 10 kota, kuasailah 100 kota. Semoga kita dapat menurut kehendak kudus Bapa dan Ibu. Sekarang, mari menginjil kepada lebih ramai orang agar memberikan sukacita dan harapan dan lebih banyak kasih Tuhan kepada orang yang hidup tanpa sebarang harapan. Berharap agar semua ahli keluarga Sion dapat melakukannya. Saya tambahkan kupah hari ini. Sekian, terima kasih.